Kerajaan bersetuju membenarkan operasi Bazar Ramadan, Bazar Aidilfitri serta ibadah solat sunat tarawih secara berjemaah di masjid dan surau menjelang Ramadan tidak lama lagi. Bagaimanapun, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, prosedur operasi standard SOP mengenai kebenaran itu adalah ketat dan perlu dipatuhi oleh semua pihak. Antara syarat-syaratnya, lokasi di kawasan terbuka, menyediakan laluan sehala pintu masuk dan keluar yang berbeza, pendaftaran My Sejahtera di pintu masuk, ada kawalan jumlah pengunjung, waktu operasi Bazar Ramadan dari jam 3 petang hingga 8 malam, manakala Bazar Aidilfitri dari jam 10 pagi sehingga 12 malam. Ini telah kita persetujui. Ya. Walaupun SOP-SOP yang lain, kita akan umumkan kemudianlah. Jelas beliau berkenaan sudut lokasi, jumlah gerai serta saiz tapak dan lain-lain akan ditentukan oleh pihak berkuasa tempatan PBT di negeri masing-masing. Mengenai soal tarawih secara berjemaah di masjid dan surau seluruh negara, jumlah kehadiran jemaah dan SOP lain adalah tertakluk kepada pihak berkuasa agama negeri-negeri.